Murid-murid sudah bersedia untuk belajar ke tu? Jom kita belajar bersama Cikgu NS Azima. Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Tajuk video kita pada hari ini ialah Tokoh Terbilang Kesultanan Melayu Melaka. Tokoh-tokoh ini membawa peranan yang sangat besar pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ini kerana penglibatan mereka yang sangat-sangat cemerlang dalam bidang pentadbiran telah membawa kepada era kegemilangan zaman Kesultanan Melayu Melaka. Mari kita lihat struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hamba, rakyat, pembesar dan sultan. Struktur masyarakat pada zaman ini terbahagi kepada dua golongan, iaitu golongan pemerintah yang meliputi sultan dan pembesar dan juga golongan yang diperintah, iaitu rakyat dan hamba. Baiklah, mari kita teliti satu persatu struktur masyarakat yang telah kita sebut sebentar tadi. Yang pertama, sultan. Sultan merupakan pemerintah tertinggi. Baginda juga merupakan simbol perpaduan sesuatu negara. Seterusnya, pembesar. Pembesar merupakan satu pangkat yang dilantik oleh sultan. Tugas-tugas pembesar ini adalah untuk membantu sultan dalam pentadbiran negara. Seterusnya, rakyat. Rakyat merupakan penduduk tempatan Melaka. Mereka merupakan pengikut setia pembesar dan sultan. Baiklah, yang terakhir ialah hamba. Hamba merupakan orang suruhan sultan dan pembesar. Bilangan-bilangan hamba melambangkan ketinggian status dan kekayaan pemiliknya. Semakin banyak hamba yang dimiliki oleh seseorang pembesar atau sultan, maka semakin tinggi ketinggian statusnya dan juga kekayaannya. Apakah sebenarnya maksud tokoh terbilang? Tokoh terbilang merupakan individu yang dihormati dan disanjung oleh masyarakat. Ini kerana tokoh-tokoh ini telah memainkan peranan yang sangat penting dalam kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Ciri-ciri yang terdapat pada tokoh terbilang ialah gigih. Contohnya seperti para mesuara yang sangat gigih untuk memajukan Melaka sebagai pusat perdagangan. Yang kedua, mempertahankan kedudukan negara. Contoh yang dapat diambil ialah seperti Bendahara Tun Perak. Beliau mempertahankan Kesultanan Melayu Melaka daripada ancaman luar. Dan yang terakhir, banyak berkorban untuk negara. Contohnya seperti Laksamana Hang Tuah. Beliau mempertahankan kawasan perairan Melaka daripada serangan musuh. Tokoh-tokoh terbilang yang terdapat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka ialah Parameswara, Sultan Muzaffar Shah dan Sultan Mansur Shah. Parameswara merupakan pengasas kepada Kesultanan Melayu Melaka. Beliau juga telah memajukan Melaka sebagai pusat perdagangan. Sultan Muzaffar Shah pula telah melaksanakan satu sistem perundangan yang sangat tersusun. Pada masa yang sama, baginda juga telah mengukuhkan Empayar Melaka. Sultan Mansur Shah pula bertanggungjawab meluaskan Empayar Melaka. Dan pada masa yang sama juga, baginda telah menjadikan Melaka sebagai pusat penyebaran agama Islam dan pusat pendidikan. Seterusnya, terdapat juga Sultan Alauddin Riayat Shah, Bendahara Tun Perak dan Laksamana Hang Tuah. Sultan Alauddin sangat mengambil berat tentang keamanan dan keselamatan dalam negeri. Baginda juga sangat prihatin dan sangat menjaga kebajikan rakyat. Seterusnya, Bendahara Tun Perak. Bendahara Tun Perak telah menguruskan pentadbiran secara sistematik. Beliau telah menunjukkan kesetiaan yang sangat tinggi terhadap pemerintah. Dan yang terakhir, Laksamana Hang Tuah. Laksamana Hang Tuah telah memastikan keselamatan kawasan perairan Melaka. Beliau juga telah menjadi utusan kepada Kesultanan Melayu Melaka. Baiklah, sekarang jom kita tengok peranan-peranan tokoh terbilang ini. Yang pertama, Sultan. Sultan merupakan ketua agama Islam dan adat istiadat Melayu.
Baginda juga mengetuai Angkatan Tentera Melaka untuk meluaskan lagi jajahan takluk. Selain itu, baginda juga memastikan keselamatan dan keamanan Melaka terpelihara. Tanggungjawab baginda adalah untuk menggalakkan perkembangan ilmu pengetahuan dan menjadikan Melaka sebagai pusat pendidikan. Seterusnya, bendahara. Baiklah, bendahara mempunyai peranan yang sangat besar sebagai ketua pembesar dalam pentadbiran. Beliau merupakan pembantu sultan dalam mengembangkan agama Islam. Bendahara juga merupakan ketua diplomat, ketua hakim dan juga ketua angkatan perang apabila berlakunya sesuatu peperangan. Bendahara akan mengetuai angkatan-angkatan tentera Melayu apabila berlakunya sesuatu peperangan. Beliau juga merupakan pemangku sultan apabila sultan gering atau berada di luar negara. Yang terakhir, laksamana. Baiklah, tugas laksamana adalah untuk menjaga keamanan perairan Melaka dan juga keselamatan para pedagang. Apabila berlakunya sesuatu serangan di kawasan perairan, laksamana ditugaskan untuk mengetuai Angkatan Laut Melaka. Beliau juga merupakan duta bagi Melaka apabila adanya urusan rasmi keluar negara. Jadi, laksamana ini akan mengetuai urusan tersebut. Dan beliau juga merupakan pengawal peribadi sultan. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ini untuk belajar lebih banyak lagi topik yang menarik. Jumpa lagi di video yang akan datang.